Seorang pegawai kanan Perbadanan Menteri Besar MBI Kedah dan seorang wanita yang merupakan pengarah sebuah syarikat ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi membantu siasatan kes rasuah lebih RM13 juta serta salah guna kuasa membabitkan isu perlombongan unsur nadir bumi REE di negeri itu. Menurut sumber, SPRM berkata, kedua-dua suspek yang berusia 63 dan 40 tahun itu direman 3 hari hingga 21 Julai ini selepas ditahan semalam di sekitar Alustar Kedah serta Ibu Negara. Perintah tahanan reman kedua-dua individu dikeluarkan oleh Magistrate Wan Syahidah Abdul Rahim di Alustar dan Magistrate Nur Syakirah Cik Hashim di Shah Alam. Menurut sumber, syarikat terbabit dipercayai telah menjalankan aktiviti perlombongan itu secara haram sejak 2020 dan mendapat perlindungan daripada pihak berkuasa tertentu. Siasatan yang dijalankan berjaya mengesan beberapa pembayaran dicaki rasuah berjumlah lebih RM13 juta yang diberikan oleh syarikat terbabit sebagai sogokan bagi melindungi kegiatan itu dalam tempoh 2020 hingga 2023. Syarikat milik wanita itu juga dipercayai telah mendapat kelulusan sejak 2016 bagi menjalankan projek pembangunan ladang hutan pokok getah Klon Balak TLC di dua kompartmen di Kedah dengan menanam semula pokok-pokok getah Klon Balak. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan penahanan kedua-dua suspek dan berkata kes disiasat mengikut Seksyen 17 serta Seksyen 23 Akta SPRM 2009.